Tan Sri, merci beaucoup pour votre leadership et bonne retraite. Bagi kami di BPPD, sebagai contohlah, dalam urusan pengurusan maklum balas mesyuarat utama, Yang Berbahagia Tan Sri sangat responsif dan pantas dalam memberikan pandangan dan ulasan terhadap draft yang dikemukakan walaupun ianya dikemukakan melalui WhatsApp. Pendekatan ini sangat membantu urus dia untuk mengemukakan ulasan ataupun maklum balas JPA dalam tempoh masa yang ditetapkan. Terima kasih Tan Sri. Seluruh warga Intan ingin menzahirkan rasa kebanggaan dan penghargaan atas segala komitmen dan dedikasi Yang Berbahagia Tan Sri dalam memastikan Intan menjadi institusi pembelajaran sektor awam yang unggul. Kami mendoakan Yang Berbahagia Tan Sri akan terus dikurniakan kesihatan yang baik, dirahmati dan dilindungi Allah jua. Taat memegang petua amanah, ikhlas menegak suruh dan tegah, jujur menurut titah perintah, telus melaksana keputusan mesyuarah. Kami komited mendukung amalan kerja pantas, integriti dan profesionalisme dalam memperkasakan komunikasi strategik jabatan dengan semangat berkhidmat untuk negara dan keluarga perkhidmatan awam. Unit di dalam ingin meratapkan jutaan terima kasih kepada Yang Berbahagia Tan Sri Muhammad Khairul Adib Abdul Rahman yang tanpa jemu menyokong usaha-usaha yang dilaksanakan oleh unit di dalam bagi memastikan tadbir urus perkhidmatan JPA secara cemerlang. Saya mewakili warga unit integriti ingin mengucapkan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Berbahagia Tan Sri atas penglibatan dalam menerapkan prinsip ketelusan, kebertanggungjawapan dan integriti serta tadbir urus yang baik sepanjang menerajui kepimpinan sebagai Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam. Terima kasih Tan Sri. Tan Sri, KPPA sentiasa mengambil kira pandangan perundangan yang diberikan dalam apa-apa perkara yang hendak dilaksanakan di JPA bagi memastikan tindakan-tindakan di JPA sentiasa selaras dengan keperluan perundangan. So, Tan Sri, selamat bersara dan selamat maju jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mewakili bahagian pasca perkhidmatan JPA mengucapkan setinggi ucapan terima kasih dan selamat bersara kepada Yang Berbahagia Tan Sri Muhammad Khairul Adib bin Abdul Rahman, Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Malaysia. Kami mendoakan agar Tan Sri terus diberikan Allah kesihatan yang berpanjangan, dilindungi dari sebarang kemudaratan dan sentiasa mendapat rahmatnya jua. Bahagian Khidmat Pengurusan mengucapkan selamat bersara, selamat maju jaya dan terima kasih Tan Sri. Anda tidak akan mengubah hidup anda sehingga anda melangkah keluar dari zon selesa. Seimbangkan aspek kognitif, emosi, tingkah laku dan spiritual seiring dengan perubahan era digitalisasi dalam perkhidmatan awam. Selamat bersara Tan Sri. Terima kasih Yang Berbahagia Tan Sri kerana telah membantu BPMS dalam meningkatkan kecekapan dan keberkesanan pengurusan semua manusia melalui pelaksanaan aspirasi kerajaan digital. Yang Berbahagia Tan Sri KPPA, selamat bersara dari kami warga kerja bahagian perkhidmatan. Banyak yang kami pelajari dalam memastikan penyampaian perkhidmatan awam dapat disampaikan dengan sebaiknya dengan berpegang kepada prinsip dan peraturan semasa. Keberadaan Yang Berbahagia Tan Sri sebagai peneraju perkhidmatan awam menunjukkan bahawa pegawai awam tidak kecerdasan pemimpin yang berwibawa. Terima kasih Yang Berbahagia Tan Sri atas jasa dalam memartabatkan perkhidmatan awam. Selamat bersara Yang Berbahagia Tan Sri Muhammad Khairul Adib bin Abdul Rahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mewakili seluruh warga BPO ingin merakamkan ucapan perhargaan dan jutaan terima kasih kepada Yang Berbahagia Tan Sri kerana telah banyak memberi panduan dan kepimpinan dalam memudahkan urusan perjawatan dan skim perkhidmatan yang telah memberi manfaat kepada seramai 1.54 juta pejabat awam di seluruh negara dalam penyampaian perkhidmatan di BPO. Pemimpin ilmu lagi budiman, madah berhelah, penuh pedoman. Moga Tan Sri KPPA beroleh pemeliharaan anugerah Allah Yang Maha Rahman. Adat terkasih memendam rindu, hajat bersua meluah lara. Di dalam mimpi ini kan bertemu, apatah pula selepas bersara.
sembunyi duka, bersukaria, nian bertemu terlampau tara. Kami doakan Tan Sri berbahagia, semoga bersara dalam sejahtera. Bagi pihak seluruh warga bahagian Saraan, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih di atas bimbingan dan tujuh ajar yang diberikan kepada bahagian Saraan selama ini. Terima kasih yang berbahagia Tan Sri. Assalamualaikum yang berbahagia Tan Sri. Terima kasih di atas peluang bekerja bersama dengan Tan Sri. Really treasure your openness to feedback and opinion. Admire also your candor, tenacity and principles. Semoga yang berbahagia Tan Sri sentiasa sihat dan selamat bersara. Assalamualaikum Tan Sri Muhammad Khairul Adib bin Abdul Rahman. Thank you for being my friend. Thank you for being my very good boss. And I hope to see you very soon. Selamat berjaya dalam apa yang akan diceburi masa harapan. Selamat. Terima kasih. Thank you Tan Sri. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih Tan Sri. Tan Sri, Renan Tai Shoko, Omedeto. Terima kasih Tan Sri. Mika Nandri Tan Sri.